Kita puasa 6, ada orang jeputang kenduri, kita tak pergi. Boleh tak? Sebab kalau nak khabar puasa, takut riak. Aduh. Baik, kita puasa, orang jeput kenduri. Dengar baik-baik orang kebo air. Kenduri banyak. Kenduri nak pergi Mekah. Kenduri naik umrah. Kenduri perkahwinan. Kenduri masuk jari berkhatan. Benda lagi. Kenduri arwah. Kenduri dapat kerja ikut anda lah. Faham? Kenduri akikah. Nah, yang wajib pergi kalau orang jeput, saja. Kenduri kahwin. Faham? Lain pada kenduri kahwin, kalau orang jeput, sunat pergi. Bukan wajib. Faham tak kira? Pegang waktu dulu kemah ni. Sesaja kenduri kalau orang jeput, wajib pergi kenduri kahwin. Kerana hadis, man du'iya ilal walimah faliyatiha. Barang siapa dijemput pada kenduri kahwin, maka hendaklah dia datang. Faliyatiha itu fi'i amal. Al-amru yufidul wujubah. Dalam kaedah usul fiqh syafi'i, fi'i amal makna wajib dulu. Faham tak? Dah kalau kita puasa, wajib juga pergi. Dah kita puasa, wajib lagi. Wajib pergi. Kalau kenduri kahwin. Dah kita nak puasa, kena buka pula. Siapa suruh buka boleh? Orang kata pergi je. Faham? Nek? Kerana siapa yang pergi kenduri kahwin, tidak wajib makan. Yang wajib bukan makan. Perut kira nak makan mau. Wajib gi, bukan wajib makan. Nabi kata faliyak tiha, wajib gi, bukan wajib makan. Ha, dengar baik. Tak tu suruh ngaji. Faham? Ha. Gi saja sudah tunai kewajipan. Tak makan, buat apa tak makan? Puasa. Ha, beres. Faham? Dah puasa apa? Puasa sunat. Sunat kita berbuka, tak wajib. Kalau puasa wajib, tak boleh buka. Walaupun agung yang jepuk. Faham tak? Jadi, gi sekadar gi sudah tunai kewajipan hadir. Bukan wajib makan. Okey? Soalan seterusnya, sikit lagi.